Kemudian yang keempat adalah close out. Mungkin ni ramai yang tak berapa pasti apakah itu close out yang dimasukkan. Ini bukan close sale. Mungkin kalau orang marketing ingat ni adalah close sale. Bukan. Close out di sini bermaksud dalam network marketing amat penting sekali amat penting sekali. Kerana apa? Kerana kita banyak approach prospect. Kita banyak membuat satu marketing, kita banyak membuat satu promotion dan sebagainya. Jadi amat penting untuk kita reflect balik, okey. Amat penting untuk kita dalam sesi engagement atau sesi one on one ataupun dalam grup untuk kita melihat balik apakah kesilapan yang telah kita lakukan, apakah penambahbaikan yang akan kita lakukan supaya tim kita akan tetap bersemangat untuk memperbaiki dan tetap mempunyai energi dan motivasi untuk meneruskan network marketing ini. Dan itulah pentingnya close up di dalam network marketing, di mana kat sini saya tulis engagement and communication. Engagement is key. Ini adalah secret dalam network marketing, di mana engagement adalah key, adalah kunci utama. Dalam masa COVID-19 ni, bagaimana kita nak buat engagement? Dengan menggunakan video call, dengan menggunakan Zoom, dengan menggunakan host party, dengan menggunakan VOOV, dengan menggunakan webinar dan macam-macam kita boleh buat, Facebook live, dan itu adalah engagement yang kita lakukan. Malah masa inilah sebenarnya kita lebih berjaya untuk membuat engagement kerana semua masing-masing ada kat rumah. So sebab tu bila kita ada masalah seperti ni, kita kena sering lihat the positive aspect of the issue dan kita convert masalah itu untuk keuntungan kita. Dan bagaimana pula dengan traditional business? Traditional business ni juga penting. Setiap projek umpamanya yang kita dah habis, kita perlu ada close up report. Di situlah kita akan listkan apakah punca-punca kesilapan, apakah best practice, yang mana kita lihat sesuatu teknik atau sesuatu approach yang bagus, kita rekodkan di situ. Dan juga apakah lesson learn, apakah pelajaran yang kita dapat di situ, supaya lesson learn yang banyak itu boleh menjadi best practices untuk company. Dan perkara-perkara yang silap tidaklah akan di-repeat balik oleh orang-orang yang melakukan selepas ini. Dan di sinilah pentingnya sistem dan documentation. So begitulah sedikit huraian. Dan sebenarnya percentage ini berbeza mengikut stage company itu. Saya bagi contoh untuk company traditional business. Kemungkinan dari segi marketing lebih tinggi 50% dan execution 20%. Ini berlaku kepada company yang umpamanya yang melakukan business operandinya dengan online marketing. Saya bagi contoh seperti menjual tudung atau pakaian secara online, ataupun menjual roti secara online, di mana marketing online memainkan peranan penting. Dan di sini memang patut untuk company-company seperti ini fokus on marketing. Cuma saya tidak mahu company berpendapat jika kita berjaya dalam marketing dan sale, maka kita akan berjaya dalam company. Tidak. Dan tidak semestinya betul. Kerana apa? Kerana dia melihat the background of the company, apakah jenis company yang kita lakukan. Sebab banyak saya dengar mengatakan jika kita buat sale, maka company kita akan well. So sebenarnya ya dan tidak. Ya untuk company-company yang berat kepada marketing, tapi tidak kepada company-company yang buat umpamanya projek dan sebagainya. Dan itulah sedikit uraian daripada saya. Kemudian daripada situ, common mistake yang selalu kita lihat umpamanya dalam network marketing, seperti fokus pada sale. Masa execution ni dia fokus on sale, tapi dia lupa untuk memperkembangkan bisnes. Maka kita kena mencari catalyst. Catalyst ni maknanya orang yang sedia ada menjadi catalyst, orang yang sedia ada menjadi seorang leader yang hebat. Tetapi kita masih perlu develop leader daripada business partner kita. Kita perlu nurture dia orang, kita perlu develop mereka untuk menjadi leader-leader yang hebat, supaya kita punya business network marketing ini akan berkembang. Dan kemudian untuk traditional business, selalu kita dengar mengenai company yang tidak boleh grow. Selalunya company-company ini dia one man show. Maknanya semua dia buat sendiri. So dia tidak ada
bukan setakat the power of leveraging, tapi mereka tidak empower staff mereka. Empower staff di sini bukan delegate. Kalau delegate maknanya kalau kita cuti, the next person akan jaga bisnes kita, akan deliver according kita punya LOI ataupun limits of authority. Tetapi empower bermaksud kita memberikan satu tanggungjawab, responsibility dan accountability kepada setiap pekerja kita, kepada setiap individu dalam organisasi kita, agar semuanya bergerak secara sederap mengikut strategi kita, berikut juga hala tuju kita dari segi short term, medium term dan juga long term. Dan inilah yang selalunya kesilapan yang dilakukan dalam traditional business, ya, di mana sering especially dalam SME company, it is about one man show. Semua kita nak lakukan sendiri. Nak beli pensel, pen ni pun mesti CEO yang beli, mesti GM yang beli. Jadi itu tidak betul, ya. Alright. Dan harap-harap kita akan improve lah selepas ni, ya. Okey, boleh saya minum sekejap? Bismillah. Itulah kelebihan bila kita duduk di rumah, kita boleh ikuti Facebook Live, training dan sebagainya sambil kita minum-minum dan makan-makan, ya. Okay. Alright, sekarang kita teruskan kembali. Jadi kita dah dengar sekarang permasalahan dan juga ciri-ciri bagaimana nak berjaya. Jadi bagaimana kita nak start? Bagaimanakah kita nak menjadi entrepreneur yang berjaya? Seperti yang kita tahu, untuk menjadi entrepreneur yang berjaya, kita kena cepat melihat peluang yang ada di depan mata supaya kita cepat translatekan kepada keuntungan dan juga kekayaan. Saya bagi contoh, ya, saya amat kagum dengan beberapa orang kawan saya semasa baru berlakunya COVID-19. Mereka sudah dapat menghidu, ya, daripada awal-awal lagi, even sebelum PKP lagi, di mana mereka cepat bertindak untuk terlibat dalam bisnes supplying mask dan juga sanitizer, dan inilah yang kita panggil sebagai entrepreneur. Ada juga entrepreneur yang baru bertindak, fasa kedua, fasa ketiga baru start picking up. Entrepreneur juga, tapi daya hidu dia mungkin kurang sedikit. Tapi saya respect pada mereka kerana inilah sebenarnya entrepreneur. Bila mereka melihat sesuatu masalah, mereka convert into peluang dan keuntungan, ya. Dan saya sendiri alhamdulillah dapat membantu 3 orang, ya, dalam masa COVID-19 ini untuk melakukan online business, kerana semasa COVID-19 ni online business memang flourishing ataupun berkembang dengan begitu pesat sekali, ya. So begitulah kita entrepreneur. Tujuan kita adalah untuk membuat sesuatu company atau sesuatu bisnes yang begitu profitable untuk mencipta keuntungan dan kekayaan. Jadi apakah dia ciri-ciri dia ataupun requirement kita? Requirement dia saya simplify kepada 3 sahaja. Okey. Yang pertama adalah kita mesti ada dream dan passion. Dream kita kena ada, semua kena ada dream. Lim Gok Tong, bagaimana dia dream untuk ada resort di atas sebuah bukit yang orang tak pernah imagine boleh ada resort, ya. Okey, dan begitu juga dengan Henry Ford umpamanya. Henry Ford pernah imagine masa tu dia adalah antara orang-orang yang awal mereka kereta. Beliau dream bahawa sedangkan orang lain semua masih menunggang kuda, tetapi dia ada customer yang telah mula menaiki kereta Ford, ya. Dan begitulah the wild imagination, ya, ataupun dream daripada mereka yang mereka translate into business, ya. Dan yang kedua adalah dari segi passion. Kita kena ada passion. Passion bukan sabar, passion maknanya kita minat yang mendalam. Bagaimana kita nak minat mendalam? Maknanya kita harus lakukan berulang-ulang. Kita harus lakukan benda tu, kita kena hands on, kita buat sendiri benda tu, barulah kita tahu what it takes. Jadi kalau kita tak tahu what it takes, janganlah kita ceburi bisnes tu. Maknanya kita kena tahu daripada A to Z, ya. Jadi bila kita ada dream, bila kita passion, tentulah kita akan menjadi lebih enthusiastic, kita bersemangat, ya. Dan kita akan happy melakukan perkara itu, dan kita tak lagi drag kita punya kaki untuk pergi ke office. Dan insya-Allah daripada dream, daripada big why, daripada passion, daripada minat yang mendalam, insya-Allah kita akan berjaya untuk menjana income yang pasif ataupun residual income, dan juga apa yang kita panggil sebagai passion income. Yang kedua adalah right mindset. Kita perlu ada right mindset. Apakah itu right mindset? Sebenarnya
Right mindset ni adalah readiness for change. Dalam seminar-seminar saya, dalam sesi training saya selalu tekankan apa pun yang akan kita buat, kita perlu berubah, kita belum bersedia untuk berubah. Saya bagi contoh, untuk kita mempunyai attitude dan mindset yang betul, mungkin senang untuk kita sebutkan, tetapi kita tidak akan berjaya untuk mengubah mindset, untuk mengubah attitude selagi apa yang kita panggil sebagai kotak satu ataupun comfort zone masih kita tidak dapat rungkaikan. Saya bagi contoh, kalau kita masih lagi malu, kalau kita masih lagi takut-takut, kalau kita masih lagi ragu-ragu, kalau kita masih lagi ego, dan kalau kita masih lagi malas, maka kita tidak akan dapat membina mindset yang betul. Kita tidak akan dapat attitude yang betul. Seperti kata orang, your attitude will determine your altitude. Your attitude will determine your altitude. Maknanya kalau kita mempunyai attitude yang betul, insya-Allah dia akan membawa kita ke puncak kejayaan. Itu yang kedua, iaitu right mindset. Yang ketiga adalah dari segi networking. Sama ada kita suka ataupun tidak, kedua-dua bisnes ini memerlukan networking. Whether you like it or not, orang Jawa kata. So kita mesti ada tahu bagaimana menggunakan the power of leveraging. Kerana daripada sinilah kita akan dapat konteks orang-orang yang boleh menjadi business partner kita. Itu satu, kita perlu menjadi business partner kita. Sebab ramai orang bila nak cari business partner, mereka mencari keluarga dan mereka mencari kawan. Tidak semestinya, kerana akhirnya mungkin nanti akan memberikan pertikaian lebih kepada kejayaan. Itu satu. Kedua, kita kena cari mentor dan coach daripada orang yang telah berjaya, dan daripada sinilah kita akan belajar apakah itu best practices, dan kita akan sentiasa dalam learning proses. Seperti dalam network marketing pun sama, professional networker atau professional network marketing people, mereka kena upskill dia punya skill. Bukan hanya setakat untuk menjual, tapi bagaimana untuk membina rangkaian, untuk membina leader-leader yang hebat. Dan begitulah tiga ciri utama. Dan saya teringat kata-kata Robert Kiyosaki. Saya ada banyak buku Robert Kiyosaki kat sini. Ini antara buku yang saya suka, Why the Rich Are Getting Richer. Robert Kiyosaki ni memang seorang yang humble, tapi penuh dengan wisdom. Dia mengatakan, apakah ukuran kekayaan? Ukuran kekayaan kita ukur jika sekiranya hari ini kita stop bekerja, kita dah tak ada kerja hari ini, berapa harikah kita boleh survive selepas kita stop bekerja? Maknanya lagi banyak number of days yang kita boleh survive, maka kita akan lagi kaya. Saya bagi contoh ya. Dalam SME industri, baru-baru ini ada statistik yang saya lihat ya, 50% sahaja yang berjaya untuk mengadakan cash flow untuk membayar gaji pekerja. Dan inilah dia punya wealth ataupun dia punya kekayaan, hanya sebulan saja ya. Tapi kalau company itu betul-betul kaya, mungkin dia boleh dapat menampung setahun, 2 tahun, 3 tahun ya, walaupun bisnes merudum dan sebagainya. Dan itulah ukuran kekayaan yang dimaksudkan oleh Robert Kiyosaki. Bukanlah berapa banyak duit di dalam bank dan sebagainya ya. Jadi itu adalah bagaimana kita, ciri-ciri kita untuk menjadi seorang entrepreneur yang berjaya. Boleh tak saya teruskan? Okey, saya akan teruskan pula dari segi apakah ciri-ciri ya, apakah ciri-ciri secara detail mengenai ciri-ciri bagaimana entrepreneur ingin berjaya, dan apakah ciri-ciri ataupun apakah faktor-faktor yang menyebabkan entrepreneur gagal dalam bisnes. So yang pertama sekali, biar saya sorot tentang network marketing ya. Kemudian kita akan pergi kepada traditional business. Jadi saya tidak akan listkan banyak ciri. Okay, kalau perasan tadi saya sering listkan tiga ciri saja. Okey. So kali ini saya akan listkan juga 3 ciri utama bagaimana kita nak berjaya dalam network marketing ya. Okey. Tadi kita dah tahu ciri asas, right mindset, dream, passion, networking. Tapi untuk kita melakukannya, yang pertama sekali key success factor adalah duplikasi. Okey. Dan
Duplikasi adalah emas. Ia mesti dilakukan. Apa itu duplikasi? Duplikasi ini maknanya adalah sesuatu yang telah pun terbukti berjaya, yang telah pun dilakukan oleh orang-orang yang berjaya selepas sebelum ini ya. So ini yang dipanggil duplikasi. Dan duplikasi ini kalau kita sebagai business partner atau kita sebagai leader, kita harus melakukan dengan satu konsep yang dipanggil sebagai phases. Phases ni maknanya F stand untuk fun. Maknanya satu perkara yang seronok grup kita untuk lakukan. Saya bagi contoh, umpamanya kita boleh bersama-sama melakukan let's say membuka booth untuk kita display produk kita semasa kita ada fun ride ataupun fun run dan sebagainya. Kemudian yang kedua A, yang mana ia perlu boleh kita lakukan anywhere. Maknanya umpamanya kalau kita amalkan, bisnes kita amalkan untuk demo, maknanya cara kita berdemo itu sesuai untuk kita lakukan di mana-mana ya. Tidak memilih tempat, maknanya perlu ada di dalam sebuah bilik meeting dan sebagainya ya. Dan yang ketiga, ia mesti murah. Murah kerana apa? Distributor kita ada yang baru start ataupun mungkin yang sudah lama, tapi yang penting ia boleh dari segi kos ia affordable. Dan kemudian E iaitu excellent. Dia mestilah satu duplikasi yang efektif, dan kalau tak efektif maknanya orang tak akan follow duplication tu lagi. Dan ialah sekali adalah mesti simple. For example, satu perkara yang maknanya satu cara yang simple untuk semua orang follow alright. So itu adalah duplikasi, di mana daripada duplikasi ini kita ingin mendapatkan 3R. Apa itu 3R? Pertama adalah retail. Retail bermakna sale kita lah. Kemudian kita second R adalah recruit. Walaupun saya tak suka guna perkataan recruit. Recruit di sini maknanya kita dapat mencari business partner yang istiqomah bersama dengan kita ataupun business leader. Dan yang kita reproduce. Reproduce maknanya leader-leader yang dapat membina banyak lagi business partner dan leader yang akan dapat menjana banyak sale. So begitulah pentingnya duplikasi dalam network marketing. Yang kedua, yang banyak, yang ramai orang overlook adalah dari segi leadership ya. Leadership amat penting dalam network marketing untuk pergi kepada fasa yang seterusnya supaya bisnes kita akan sustainable. Tapi leadership di sini bermaksud kita dapat membina kita mendapat leader, kita dapat membina leader after leader ya. Maknanya leaders create leaders ya. Tetapi untuk menjadi leader yang paling penting kita mesti ada belief ya. Kita mesti ada belief, kita mesti ada compelling desire, okay? Kita mesti ada passion. So untuk kita ada belief, seperti dalam pyramid of success, pertamanya kita perlu mempunyai banyak pengalaman. Bagaimana kita banyak pengalaman? Maknanya kita daripada execution kita setiap hari kita berkongsi, umpamanya berkongsi pengalaman, berkongsi produk, kita jumpa ramai orang, different level of people, dan inilah yang akan menyebabkan kita ada belief. Apatah lagi kalau kita punya banyak testimoni dan sebagainya. Kemudian sebagai seorang leader, ini attitude yang saya selalu tekankan, iaitu kita mesti positif, kita mesti proaktif dan mesti kreatif. Inilah 3 ciri utama untuk menjadi seorang leader yang hebat. Jika kita tak boleh ketiga-tiga ini, maka mungkin kita belum lagi ke arah seorang leader yang diharapkan oleh grup kita. Kemudian yang ketiga adalah event ya. Dalam network marketing, event amat penting. Okey, saya selalu membaca daripada leader-leader yang hebat. Mereka mengatakan keuntungan kita bergantung kepada ramainya orang yang kita bawa pergi ke event. Event tu sama ada seminar, sama ada training, sama ada coaching, ataupun event-event besar ya. A showcase and award ceremony for example. Kerana di sinilah distributor baru ataupun prospek dapat melihat ya, bagaimana orang-orang yang daripada nowhere, yang asalnya mungkin seperti mereka tetapi akhirnya menjadi seorang yang begitu berjaya sekali. Jadi mereka rasa mereka mempunyai peluang. Begitu juga di masa itu mereka dapat melihat orang-orang yang sama-sama seperti mereka yang ingin berjaya dalam bisnes ini. Jadi kat situlah mereka dapat merasakan energi, mereka dapat merasakan semangat dan motivasi untuk meneruskan bisnes.
Dan sudah tentu ia penting untuk distributor-distributor baru, kerana distributor baru ini perlu untuk melakukan bisnes dengan cepat, ya. Iaitu mereka perlu take off bisnes mereka, kerana kalau mereka tidak take off bisnes mereka, mereka tidak sampai altitude yang sepatutnya mereka sampai, maka akhirnya mereka akan putus asa dan mereka akan berhenti, ya. Dan sebab itu kita perlu memberi jalan pada mereka, memberi semangat pada mereka, memberi motivasi pada mereka supaya bisnes ini cepat untuk mereka lakukan secara masif, ya. Masif maknanya secara full effort, ya. Itulah 3 ciri utama, iaitu leadership, event dan juga duplikasi.